Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil azim. Tuan-tuan dan jemaah muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah sama-sama kita merapatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnia dan izinnya memberikan kita kelapangan dan keupayaan kita berada di majlis kita pada malam ini, insyaallah dengan kesempatan yang ada kita sama-sama meneruskan perbincangan kita dalam bahagian akidah ya. Ada sedikit lagi mengenai tajuk rububiyah ya. Sebagaimana kita maklum ya, kita telah pun bincang mengenai uluhiyah, rububiyah ya. Walaupun kitab ni dimulakan uluhiyah dulu baru rububiyah. Biasa dalam kitab itu dimulakan rububiyah, dan rububiyah asma dan sifat, kemudian barulah uluhiyah ya. Sebab dengan rububiyah dulu maknanya kita mengenal tentang kebesaran Allah, bagaimana cara Allah mentadbir alam ini ya, kehebatan Allah mentadbir alam. Di atas kesedaran itulah maka timbul keinsafan untuk mengabdi kepadanya sahaja, maka timbullah tauhid uluhiyah ya. Kalau kita tengok dalam Fatihah, sebelum kita kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itu pengakuan kita ya. Engkau sahaja yang kami abdi dan engkau sahaja memberi pertolongan. Sebelum itu kita telah menyatakan alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Tuhan yang mentadbir seluruh alam. Rabbul alamin tadbir lah ya, mengatur, menyusun, mentadbir alam, termasuk diri kita sendiri. Allah tadbir, mana Allah ketika tersalat tu mana Allah izinkan kita, Allah tadbir diri kita supaya kita mampu berdiri menghadapnya. Lalu kita puji dia, alhamdulillah alamin. Kita sebut sifat-sifat yang banyak hubungan dengan kita, itu Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pemurah dan Maha Mengasihani. Kemudian kita mengakui adanya hari perhitungan. Barulah kita kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu susunan dari segi kepahaman kita, kesedaran kita ini tentang rububiyah Allah dahulu ya, tentang kebesaran Allah, bagaimana Allah mengatur, mengurus pentadbiran alam dan makhluknya ya. Barulah kita menyatakan uluhiyah kita. Jadi rububiyah itu adalah pekerjaan Allah, perbuatan Allah. Uluhiyah itu adalah perbuatan hamba ya, kewajipan kita. Kewajipan kita kepada Allah. Sebab memang kita dituruh, kita dicipta ialah untuk mengabdi kepadanya ya, dengan penuh keikhlasan. Itu disebut wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wa ma umiru, mereka tidak diperintahkan illa liya'budullah, kecuali supaya mereka itu mengabdi kepada Allah
mukhlishina lahuddin, penuh dengan keikhlasan dalam beragama. Baik. Jadi kita ada sikit lagi ayat Quran yang menyentuh tentang pentadbiran Allah, ya. Itulah ayat kita telah bincang, pengarangnya telah pun mengumpulkan dalam semua dalam 6 ayat, ya. Kita telah pun sampai kepada dulu ayat yang keempat, qulillahumma malikal mulk, dah kita bincang. Sekarang insya-Allah kita masuk dalam yang kelima, bukan surah nombor 1, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Firman Allah Ta'ala, qul may yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa may yudabbirul amr fasayaqulu Allah qul afala tattaqun. Surah Yunus ayat 31, ya. Qul, katakanlah wahai Muhammad, bertanyalah kepada mereka, dan terjemahan, ya, bertanyalah kepada mereka. Asal qul itu katakanlah, ya, qul, bertanyalah kepada mereka, ini musyrik Mekah, may yarzuqukum minas sama'i wal ard, siapakah yang berezeki kepada kamu dari langit dan bumi. Maksudnya siapakah yang menurunkan air hujan, dengan sebab air hujan itu maka tumbuhlah segala tanam-tanaman dan tumbuh-tumbuhan yang mengeluarkan rezeki, ya. Itu mana Allah sebut siapakah yang memberi rezeki kepada kamu dari langit dan bumi. Di bumi itu Allah menumbuhkan segala macam tanam-tanaman. Wa may yukhrijul amma yamliku as-sam'a wal absar, Tuhan, siapakah yang menguasai pendengaran dan penglihatan, ya. Maknanya siapakah yang boleh memberikan kamu mendengar dan melihat. Maknanya kalau Allah nak tarik pendengaran kamu, kamu tak upaya nak mengamalikan, ya. Begitu juga penglihatan. Allah suruh lihat tentang kebesaran Allah, serta mengurniakan alat-alat yang boleh kita mendengar dan melihat, alat yang boleh kita mendengar segala kebenaran dan melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, ya. Kemudian wa may yukhrijul hayya minal mayyit, siapakah yang mengeluarkan makhluk yang hidup dari benda yang mati, ya. Semuanya mengeluarkan manusia daripada nutfah menjadi manusia, daripada air mani daripada manusia, daripada telur mengeluarkan ayam, misalnya, ya, burung, daripada benih menumbuhkan pokok. Itu yang mengeluarkan benda yang mati. Yang mati, telur itu matilah, ya. Mengeluarkan makhluk yang hidup dari benda yang mati. Yang hidup ayam, burung daripada telur. Mengeluarkan atau manusia daripada benih yang dulu tidak hidup, ya. Kemudian barulah, itu dalam umum Allah sebut siapakah yang hidup, mengeluarkan yang hidup daripada yang mati, ataupun mengeluarkan yang mati dari hidup. Mengeluarkan yang mati, telur lah, ya, daripada hidup ayam, burung. Dulu ada teka-teki kan, bukan teka-teki lah, sembang. Mana dulu ayam ke telur, ya. Kalau kita kata ayam dulu, ayam dari mana? Air telur, ya. Telur di mana? Telur ayam. Tapi kalau ikut ayat Quran, Allah kata telur dulu, ya, sebab yukhrijul hayya minal mayyit, yang hidup daripada mati, telur lah. Itu mana daripada awal dulu, sebelum Allah jadikan, mana Allah daripada sel-sel itu telur. Telur tu maka terbitlah, ataupun telur tu terpaksa lah Allah jadikan telur yang menetas ayam. Kalau ayam yang betina, ayam jantan, barulah dia merebak lah, ya. Itu Allah lebih mengetahui lah, ya. Tapi dari segi zahirnya itulah.
Kalau pokok, benih dulu. Ya, bukan pokok dulu. Benih, ya, Allah jadikan benih dulu baru tumbuh pokok. Diperbuah di situlah. Kalau ikut ayat Quran, ya. Ayat Quran menjawab segala, menyelesaikan soalan yang tak boleh selesai, ya. Ayam daripada mana? Yang mana dulu? Ayam ke telur ke? Quran kata telur dulu. Benih dulu, ya. Itu kekuasaan Allah. Wa may yudabbirul amra. Siapakah yang mentadbir urusan sekalian alam, urusan makhluk? Soalan ni bukan mana soalan tak tahu, makna soalan mencabar, ya. Ini mana? Istifham apa namanya? Istifham takriri namanya. Menguatkan lagi. Maknanya orang-orang Arab jahiliah ni bukan dia tak tahu, ya. Mereka tahu. Mereka tahu yang Allah yang Maha berkuasa. Bukan mereka tidak mengetahui wujudnya Allah. Kebanyakan manusia mengakui tentang wujudnya Allah. Sebab wujud Allah itu adalah satu fitrah, perasaan semula jadi, ya. Cuma kadang-kadang dia lupa, ya. Dalam hati kecil tu ada perasaan beragama tu ada, ya. Sebab itu apabila dia tak jumpa Tuhan yang sebenarnya, dia tetap akan menyembah Tuhan-Tuhan yang tak betul, ya. Pasal nak memenuhi fitrah dia. Bila dia tengok gunung, tengok matahari, dia sembah matahari. Dia tengok kalau dia tengok apa sesuatu yang mengagumkan, dia sembah, ya. Itu semata-mata nak memenuhi fitrah yang Allah jadikan menjadi manusia, ya. Yang Allah sebut dalam surah Araf apa? Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Tuhan kata, bukankah aku ini Tuhan kamu, Rabb kamu, pentadbir kamu, pencipta kamu? Rabb tu semua menjadikan, yang mentadbir, ya. Itu mana Rabbun tu. Siapa Tuhan kamu? Qalu syahidna, mereka berkata, ruh. Jadi kata ulama, in Allah menceritakan Al-Quran dalam bentuk soal jawab, tapi nak menerangkan bahawa dalam diri manusia itu sudah ada fitrah, ya, semula jadi. Wa may yudabbir fa sayakunullah. Jadi orang musyrik kata apa? Mereka yang musyrik tetap menjawab, mengakui dengan berkata Allah jualah menguasai segala-galanya. Jadi mereka mengetahui, ya. Itu di mana silapnya mereka? Kenapa Allah tidak mengiktiraf sebagai beriman walaupun mereka percaya kepada Allah? Kerana mereka tidak mentauhidkan Allah. Mereka menyekutukan Allah dengan yang lain, ya, dengan berhalakan, dengan malaikatkan, dengan kalau orang Kristian dengan Masih, Isa Masih, kalau orang Yahudi dengan Uzair, ya, kalau orang musyrikin dengan malaikat lah, ya. Jadi mana tidak menjamin seseorang itu akidahnya sekadar beriman kepada Allah itu ada, Allah Maha berkuasa, Allah yang berrezeki, ya. Kalau tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah kata faqul afala tattaqun. Katakan jika kamu mengaku demikian, mengapa kamu tidak bertakwa? Mengapa kamu tidak takut kepada Allah dengan kesalahan kamu menyekutukan Allah, menyembah berhala umpamanya, ya, dan tidak mematuhi, tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia punya apa? Jadi maknanya orang musyrikin Mekah tetap mengakui tentang tauhid rububiyah, ya. Tauhid rububiyah. Sebab itu tidak dijamin, ya. Begitu juga kalau orang hanya kenal sifat Allah saja, ya, kenal sifat Allah, ya. Tapi dalam masa sama dia menyekutukan Allah dengan sendirinya, akidah itu rosak, ya. Jadi yang mana yang penting, yang tak ditekankan oleh Rasul, semua Rasul ia membawa supaya bukan sekadar beriman kepada Allah, tapi mestilah juga mentauhidkan Allah dalam segi keabdian kita, pengabdian kita. Sebab itu bila nak berdoa hanya kepada Allah, tak boleh ke yang lain. Bernazar hanya kepada Allah, bertawakal hanya kepada Allah,
beristighasah, meminta perlindungan, ya, hanya dengan Allah sahaja. Menyembelih kerana Allah, tak boleh kerana yang lain. Itu ya. Bernazar semata kerana Allah, itu ibadah, ya. Yang besar sekali ialah melaksanakan, mematuhi perintah Allah semata-mata kerananya. Makna itulah ya, yang hari-hari yang terlibat dengan kita. Mungkin kita tak terlibat dengan sembah berhala, tak terlibat dengan jumpa tok bubu, tok dukun, tak terlibat dengan apa, tetapi hari-hari amalan yang kita lakukan itu mestilah semata-mata kerana Allah SWT. Itu makna tauhid, mengasakan, menentukan, menyatukan tujuan kita dengan yang lain. Kemudian yang kena habis ya, masalah. Jadi maknanya tauhid. Jadi maknanya dalam banyak ayat-ayat lain Quran ya, yang menerangkan tentang bahawa orang musyrik ini dia percaya Allah sajalah yang maha berkuasa. Bukan dia kata Allah Al-Uzza berkuasa. Cuma dia kata Allah itu hanyalah sebagai perantaraan ya. Dalam Quran sebut apa? Mereka kata ma na'uduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Kami tidak menyembah berhala itu melainkan supaya mereka kami mendekatkan mereka dengan Allah, dengan mereka kepada Allah. Itu ayat yang ke-31 surah Yunus ya. Jadi mana ayat ini Allah menyatakan maka tidak ada jalan kamu nak berdegil lagi tidak menyembah Allah. Ya, sudah kamu sendiri mengaku Allah lah yang berezeki, Allah lah yang menghidupkan kamu, Allah lah yang menjaga segala urusan alam ini. Mana kamu mengaku sendiri? Kenapa kerana itu kamu masih degil, tidak mau menyahut seruan Allah, supaya hanya Allah sajalah tempat kita mengabdi ya. Itu dia di antara apala tattaqun, tidak kamu bertakwa, takut azab Allah dengan sebab kamu menyekutukan. Sebab menyekutukan Allah ni habis tak ada, yang lain habis terbatal ya, amalan habis. Dan tidak ada satu dosa pun yang lebih besar daripada syirik kepada Allah SWT. Kemudian yang ke-6 firman Allah Ta'ala, falyanzuril insanu ila ta'ami, maka hendaklah manusia melihat makanannya. Melihat di mana? Melihat dengan mengambil iktibar, bukan tengok saja ya. Falyanzuril insanu ila ta'ami, hendaklah melihat makanannya. Maknanya bagaimana kami mentadbir. Surah Abasa ayat 4. Ayat ni kalau kita nak jelas lagi, dia sambungannya ada ya. Fal yanzurul insani ila ta'amihi. Di pengarang tekat tu je. Ya sambungannya anna sababna al-ma'a sabba summa shaqaqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla khada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum, sampai ayat 30 ya. Fal yanzurul insanu ila ta'amihi, maka hendaklah manusia itu memperhatikan makanannya. Anna sababna al-ma'a sabba, sungguhnya kami telah mencurahkan air dari langit securah. Sababna mana kami curahkan ma sabba, air ini mana Allah turunkan hujan. Summa syaqaqnal arda syaqqa, kami pecahkan bumi. Mana dengan air hujan itu subur bumi. Itu syaqaqnal arda syaqqa, syaqqa maksudnya pecah. Mana bumi itu jadi subur. Kami belah bumi. Kemudian fa'ambatna fi habba, kami tumbuhkan di bumi itu habba, biji-bijian makanan. Kalau kita padi,
beras, gandum, jagung, ya, habba. Wa inaban wa qadba, inab itu apa? Anggur. Anggur. Dan sayur-sayuran. Anggur dan sayur-sayuran. Anggur untuk makanan. Makan gitu saja lah untuk tenang. Sayur-sayuran, tahulah. Wa fakihatan wa abba wa khada'i zaitun wa zaitunan wa nakhla. Zaitun dan korma. Khada'iqa ghulba, kebun-kebun yang menghijau subur. Wa fakihatan wa abba, buah-buahan dan sayur-sayuran. Zaitun, korma. Hada'iq ghulba maknanya kebun-kebun yang menghijau subur. Wa fakihatan wa abba. Nah, fakihah ni buah, fakihah tu buah-buahan serta rumput-rumput. Abba, rumput-rumput. Rumput kena ada juga ya. Walaupun kita tak makan rumput, tapi binatang ternak kita makan rumput. Kita makan rumput je lah. Rumput yang macam sayur ya, rumput juga. Tapi abba ni rumput untuk makanan. Mata'an lakum wa li'an'amikum, Tuhan, untuk binatang, untuk kesenanganmu dan untuk binatang ternak. Jadi mana? Lengkap ya? Bukan untuk apa? Kita tak semestilah walaupun dia makan juga sayur kita ya. Tak juga. Tapi Allah dia siapkan untuk makanan binatang tu rumput. Inilah pentadbiran Allah ya. Kalau kita lihat ya, Allah ambil perhatian Quran. Jadi banyak dalam Quran ya, kita nak tengok semuanya cerita tentang rububiyah Allah, pentadbiran Allah. Kalau kita baca Yasin namanya. Wa ayatul ardul maitatu. Ayat apa tu? Wa ayatul ardul maitatu ahyainaha fa akhrajna minha habban yakulun. Siapa hafal Yasin? Saya Yasin apa lah? Surah Yasin tak apa. Wa ayatul ardul maitah. Dan di antara tanda kuasa Allah iaitu bumi yang mati, bumi yang kami hidupkan, kami tumbuhkan. Itu Allah cerita tentang bumi ya, pokok buah-buahan. Ada 3. Yang kedua Allah katakan tentang alam di atas. Wa ayatul lailu nasluk minha arba'izah muslimun wasyamsu tajri mustaqarriha. Allah cerita tentang faedah matahari bulan ya. Lepas itu Allah cerita tentang laut. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatan fil fulkil mashhur. Di antara tanda kekuasaan Allah iaitulah kami bawa mereka itu dalam kapal. Ini Allah cerita tentang sejarah manusia yang Allah banjirkan zaman Nabi Nuh. Kemudian beberapa saja manusia dan binatang yang hidup ada di situlah. Karena apa? Karena ada laut ya. Lautan bila berlayar di laut itu di antara kekuasaan Allah SWT ya. Ini dalam surah Yasin pun kalau kita baca ya. Kalau kita hayati juga, kita tahu maknanya ya. Kalau kita kira berapa ratus kali dah kita baca Yasin ya. Supaya kita tadabbur. Apala yatadabbur Quran am ala qulubin aqfaluha, kata dalam surah Muhammad. Apala yatadabbur Quran, tidakkah mereka memikirkan isi Quran? Am ala qulubin aqfaluha, apakah hati kamu sudah terkunci? Aqfaluha, tak teringatkah? Mana tidak adakah terdetiklah hati kamu sesekali nak tengok apa makna Quran ni ya? Supaya kita dapat tadabbur ya. Kitabun dalam surah Sad, kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatazakkaru ulul albab. Surah Sad ayat 29. Kitabun, kitab ini Tuhan, anzalnahu, kami turunkan, mubarakun, penuh dengan keberkatan, penuh liyadabbaru ayat, supaya mereka memikirkan, mentadabbur ayat-ayatnya, wa liyatazakkaru, supaya orang-orang yang berakal itu mengambil pengajaran.
Jadi supaya kita dapat memahami tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kalau hari Jumaat selalu baca afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Tidak kamu lihat bagaimana unta dicipta, wa ilal jibali kaifa nusibat, bagaimana gunung ditegakkan, wa ilal ardi kaifa sutihat, bagaimana bumi dihampar. Ya, tengok semua. Sebelum itu Allah cerita tentang apa? Tentang syurga, neraka, orang yang apa? Yang mendapat nikmat di syurga. Orang-orang yang Allah masuk neraka, Allah patah balik ke bumi. Mula-mula Allah kata apa? Hal ataka hadisul ghashiyah wujuhu yawma idzin khashi'atun 'amilatun nasibah. Cerita ahli neraka. Kemudian lepas itu apa? Tasla naran tustama'ana laisa ta'amu illa min ghayr. Kemudian wujuhu yawma idzin na'imat. Itu tentang apa? Ini ayat ni nak ada baca di mula ya. Al ataka hadisul ghashiyah wujuhu yawma idzin khashi'atun 'amilatun nasibah tasla naran hamiyah. Tasla naran hamiyah itu masuk api yang panas. Tusqa min ainin, diberi minum daripada air yang panas. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Tidak ada makanan melainkan duri-duri. La yusmi'u la yughni min ju', yang tidak mengenyangkan. Wujuh yaumaidin amaidah. Yang kemudian Allah cerita pula satu golongan lagi, wujuh yaumin na'imah li sa'ya radiyah. Muka mereka dalam keadaan berseri-seri kerana dalam hidup dulu mereka berusaha yang Allah ridai. Fi jannatin 'aliyah, dalam syurga yang tinggi. Li sa'ya radiyah, fi jannatin. Laisa apa? Fiha 'ainun jariyah. Biha surur marfu' sampai habis ya. Kemudian barulah patah balik ke bumi. Afala yanzuruna ilal. Tidak akan melihat. Mana kalau Allah berkuasa menjadikan bumi yang begini indah, maka begitu juga Allah berkuasa menjadikan adanya hari akhirat ya. Habis. Jadi habislah ya. Bab rububiyah habis. Maknanya bukanlah sekadar 6 ayat saja dalam Quran banyak. Kalau kita buka ayat-ayat Quran tentang pentadbiran Allah Subhanahu wa taala, kebesaran Allah. Daripada situlah kita timbulnya kesadaran kita hanya Allah saja yang sepatutnya kita mengabdi kepadanya. Kemudian perbincangan kesimpulan. Kita baca sepatah dulu sebelum kita masuk. Habis sikit mengenai pasal 8. Jadi ini rububiyah apa dia? Perbincangan ni untuk ulang kaji dia. Yang pertama penyataan rububiyah. Jadi saya tak ulanglah rububiyah ni, kita tahulah ya. Rububiyah ni maknanya pekerjaan Allah. Semua kerja Allah itu rububiyah. Uluhiyah kewajiban kita, hamba. Itu bezanya. Sebab yang mengatakan la ilaha illallah itu kita ya. Kita yang mengikrar la ilaha illallah. Kita lah yang mengikrar, karena kita yang mengaku di hadapan Allah tidak ada yang berhak kita abdi melainkan Allah. Dan cara mengabdi itu cara yang ditunjuk oleh Rasulullah. Itu dia. Itu satu lagi untuk kita mudah faham dua kalimat syahadah ni ya. Syahadah pertama la ilaha illallah itu maknanya mentauhidkan ibadah semata kerana Allah. Ya, tak boleh lain. Muhammad Rasulullah itu mana cara beribadah, cara itu Rasulullah. Tak ada cara lain. Sebab yang lain tak beri wahyu ya, Rasulullah saja. Tak ada sumber lain yang kita dapat agama ini melainkan dua saja, pada Allah dan Rasul. Selepas itu tak ada dah. Mimpi pun bukan boleh disyariat ya. Tidak boleh syariat mimpi. Hanya kadang menguatkan saja. Tak ada amalan yang diambil dari mimpi. Sebab Allah kata al-yauma akmaltu lakum dinakum. Hari ini sempurna agama. Wa atmamna alaikum ni'mati, nikmatku sempurna. Wa raditu Islam dinan, aku ridha Islam sebagai cara hidup kamu. Jadi kalau ada orang mendakwa itu tentu ya, sebab kita kata
Dia sumber agama saja, Al-Quran, hadis, ijma', qiyas. Itu yang tak ada, tidak ada perselisihan. Tentang yang lain istihsan, itu ada ya. Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Cuma ada satu mazhab ada qiyas, mazhab Zahiri namanya, Daud Zahiri. Kita ada qiyas. Baik. Rububiyah ialah mengartikan dengan i'tiqad dan jazam. Ni ulang saja, ulang kaji ya. Ulang kaji. Dah secara ringkas. Rububiyah ialah mengartikan dengan i'tiqad dan jazam. Kita tahulah jazam tu yang mantap. Kita terjemah hari ini mantap lah ya, yang tak goyang dah. Maknanya dia tidak ada syak, tidak ada zan, tidak ada waham, yakin ya. Syak kita dah terang dulu. Syak tu apa dia? Zan tu tinggal dah 75 dah keyakinannya. Mana ada lagi 25. Itu zan tak penuh ya. Kalau syak tu separuh-separuh. Waham sikit saja 25% yang yakin. Zan 75, syak waham. Yakin 100%. Jazam ni maknanya penuh. Ma'atikan yang jazam bahawa pentadbiran dan pengurusan semua benda dalam alam ini ialah di bawah tadbir dan urusan Allah Ta'ala. Kecuali ada yang Allah izin seperti malaikat ya. Allah izin ada malaikat-malaikat yang menjalankan tugas tertentu ya. Umpamanya malaikat maut. Walaupun Allah lah yang mematikan, menghidupkan, tapi di sana ada peraturan dia. Ada sistem, ada dikatakan sunnahnya, sunnatullah ya. Dengan sebabnya. Sebab yang nampak, sebab tak nampak. Orang mati itu ada sebab nampak. Sebab yang tak nampak apa? Dah sampai ajal ya. Qul yatawaffakum malakul maut li wukilaikum sumil arad turja'un surah sejarah. Qul, katakan Muhammad, yatawaffakum malakul maut li wukilaikum, mematikan kamu oleh malakal maut yang diwakilkan. Summa ila rabbika turja'un, kemudian kepada Tuhan kamu dikembalikan. Begitu yang lain-lainnya. Jadi malaikat memang Allah ada. Ada malaikat yang menanggung aras, ada malaikat ini bab malaikat nanti adalah di sini ya. Yang tadbir alam. Yang lain tak ada ya. Yang lain tidak ada sumber daripada hadis atau Quran yang kata ada lain yang mentadbir alam ni. Sebab itu saya tengok dalam kitab syarah Aqidah Tahawi, dia kata tidak ada kepercayaan katakan bahawa alam ditadbir oleh wali-wali, wali kutub, wali apakah semua tu ya. Allah mentadbir alam ni. Tak ada makhluk lain. Tidak rusaklah etikat kita, rububiyah kita ya. Kalau ada kita yakin ada lagi kuasa lain yang tadbir alam. Kemudian hal-hal keadaan seorang manusia berkaitan dengan hidup, mati, melia, hina, rezeki, nikmat, rahmat, sakit, sihat dan lainnya, semua urusan perbuatan tertakluk di bawah pemerintahan tadbir Allah. Tapi perlu diingat bahawa alam ini Allah jadikan penuh dengan peraturan. Ada sebab dan akibah. Peraturan disebut sunnatullah. Di sana ada sebab. Kalau mati pun ada sebab. Kenapa dia mati? Itu Allah jadikan macam tu ya. Sakit ke, jatuh ke, mulia, ada sebab dia. Kenapa dia mulia? Bukan begitu saja. Hina, ada sebab. Pasal apa dia hina? Dia buat rezeki pasal apa? Ada sebab. Allah jadikan sebab ya. Nikmat juga, rahmat, semua macam tu ya. Di mana alam ni ada dia punya peraturan yang tertentu. Itulah yang dikatakan qadar. Inna khalaqna kulla syai'in biqadar. Kami jadi satu itu dengan peraturan. Ada peraturannya. Apabila kita mengetahui peraturan itulah, maka kita dapat rahsia alam ni ya. Rahsia alam. Katalah kita tahu resipi masak. Itu satu-satu di antara
ketentuan Allah juga ya. Kita dah tahu dah kalau pisang campur tepung, campur gula sikit, apakah masuk dalam minyak jadi apa? Cokodok. Jadi itu peraturan, dia tak jadi bahulu itu itu dia katakan takdir itu ketentuan Allah. Kita nakkan apple, takkan kita tanam pelan. Itu sistem alam ya. Kalau kita nak mulia, cari jalan yang Allah tunjukkan yang mulia. Ambil jalan inah lah. Ya, itu yang katakan apa? Walaupun semua itu Allah yang yahdi, Allah memberi petunjuk, Allah yang menyesatkan. Tapi manusia dia ada pilihannya. Inna rezeki itu juga ada peraturan, ada cara dia. Nikmat, rahmat itu juga, ya ada sebab. Macam mana Allah bagi rahmat, sakit, sehat dan sebagainya. Hakikatnya semua tadbir Allah ya. Dalam setengah ada satu ayat ya untuk tentang Allah mentadbir ya kehidupan kita ni, macam-macam profesi kita ni, pekerjaan kita ni ya. Sebab kita ni ada bakat masing-masing kan. Seorang itu kalau dia tak ada bakat atau dia tak minat itu, pasal macam mana tak berjadi. Sebab Allah dah tentukan macam tu. Dalam surah apa ni? Surah Al-Jasiyah, asal Zukhruf. Walaupun ayat ini mengenai orang Quraisy mempertikaikan tentang kenapa Quran turunkan kepada Muhammad, tidak diturunkan kepada dua orang yang terkemuka di Mekah, iaitu orang yang kaya di Mekah, iaitu Al-Walid bin Mughirah, yang di Taif Urwah bin Sya'bah, Urwah bin Mas'ud As-Saqafi. Kata mereka, qalu laula nuzila hadzal Quran ala rajulin qaryatin azim. Kenapa Allah tak turunkan Quran ini kepada dua orang besar Mekah dan Taif? Patut mereka lah yang layak Quran, dia orang kaya, orang tu. Ni Muhammad ya. Kami nak ada jawab apa? Nahnu qasamna bainahum ma'ashum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa darajatin liyatta ba'dhum ba'dan sukhriya wa rahmatu khairum mimma yajma'un. Ayat 31 dan 32. Ahum yaqsimu rahmatar rabbik. Apakah mereka yang membagi-bagikan rahmat Tuhan? Jadi mana jawatan Nabi itu rahmat Tuhan. Mereka kan nak bagi-bagi ke Tuhan. Kamilah yang membahagikan. Jadi bukannya itu saja yang kami bahagikan rahmat Tuhan ni. Nahnu qasamna ma'asum. Kamilah yang membahagikan kehidupan makin di dunia. Hakikatnya Allah bagi. Orang ni jadi apa, jadi semua Allah. Sebab itu Allah jadikan manusia macam-macam, tak sama ya. Nahnu qasamna ma'asum wa rafa'na ba'dahum. Kami angkat sebagainya dan selain darajatin. Ada yang pandai, ada yang tak pandai, ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang kuat, ada yang lemah. Ya. Siapa? Apa gunanya? Apa hikmahnya? Liyat ba'dhum ba'd. Supaya sebahagian mereka mengambil manfaat untuk sebahagian yang lain. Kalau semua Allah yang kaya, macam mana alam ni dibaga? Seorang nak membuka satu kebun kelapa sawit macam mana? Boleh dia buat sendiri ke? Kalau tak ada orang yang usaha ya. Begitu juga dalam usaha lain. Nak buat satu binaan yang tinggi, tentu ada pekerja-pekerja ada. Sebab itu tak boleh kita katakan memang kita nak kerja sendiri kena gilah, tapi ada yang terpaksa dia bekerja dengan orang lain. Dia jadi buruh, jadi apa? Kita berapa banyak memasukkan pekerja di luar semata-mata nak apa? Sebab tak cukup. Ataupun orang tempatan tak mau kerja. Hari itu juga kita dah buka sawah ladang, buka kelang, buka apa semua. Kalau semua orang kaya tak bekerja lah kan. Jadi sebab itu hikmahnya ya. Supaya masing-masing itu Allah dah tentukan. Sama ada dalam rezeki, dalam kepandaian, dalam kemahiran, dalam apa semua ya. Semua itu ada Allah letakkan lah. Sebab itu kita akan
Ada orang sanggup naik tingkatan apa, ada bangunan yang tinggi-tinggi kan? Ada, kita tak sanggup. Ada orang sanggup pergi ke laut ya. Cari rezeki dengan sampan yang kecil saja. Ada orang sanggup berpanas berhujan di tengah-tengah apa? Itu dah Allah tentukan. Itu semuanya adalah hikmah. Allah tidak jadikan. Macamlah kita nak buat rumah ya, takkan semua nak jadi bumbung kot ya. Ada jadi tiang, ada yang dinding, ada jadi apa. Barulah alam ni macam itulah juga ya. Cuma tiap-tiap orang itu ialah ujian Allah kepada kita. Semua kita adalah Allah uji. Kalau Allah letak dia tempat orang dia berada kaya, itu ujian Allah. Macam mana kewajipan dia? Kalau dia orang yang susah, ada ujian dia. Kalau orang pandai, itu ada Allah ujian. Semua ujian ya. Dia tak boleh lari. Inna khalaqna al-insana nabtalihi, kami jadikan manusia daripada air yang bercampur yang kami uji baginya. Jadi manusia dan ujian tak boleh berpisah. Dia macam apa? Macam apa siang dengan malam. Dia mesti ada. Wallah, itu dan tadbir Allah SWT. Kemudian ringkas. Allah Ta'ala mentadbir langit dan bumi, memiliki alam ni, mentadbir alam sebenarnya dengan bersendirian, tidak diduduk oleh siapa pun. Teman ni kita faham ya. Kemudian yang 4 surah Arab tadi ya. Semua surah Arab yang telah lalu lah. Ini ulang kaji dalam surah Arab yang 45. Surah Jasiyah menyatakan urusan diciptakan makhluk, urusan pemerintahan, pentadbir langit dan bumi tertentu oleh Allah Ta'ala saja. Dan surah An'am yang 4 yang telah lalu ya. Yang selalu kita baca ni apa? Surah Al-Imran ayat 6. Qulillahumma malikal mulk. Ini cuma yang kita. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Ini dah kita bincang dulu. Adalah surah Yunus. Yang akhir ni surah Abasa ya. Yang kita baca ni ayatul bal yanzuru insan ila ta'amihi. Keliruan. Manusia nak melihat kepada makanannya. Mana macam mana Allah tadbir makanan. Yang kita makan tu macam mana Allah tadbir. Selain daripada makanan yang kita makan itu bukan hasil seorang, ikan daripada nelayan, beras daripada petani, minyak daripada siapa lagi. Ya. Jadi semua itu bukan hasil daripada seorang. Itu kita kena, itulah cara Allah mentadbir. Tapi tentang makanan tu Allah kata anna sabna ma'a. Anna sabna ma'a sabba. Kami turunkan air hujan, tumbuhlah ya, bumi menjadi sumur. Lalu kami keluarkan segala macam bijian, buah-buahan, zaitun, kurma ya. Begitulah juga rumput-rumput. Mata'an anamikum, untuk kesenanganmu dan urusan untuk binatang ternak. Jadi sana itu sebagai ulang haji ya. Wallahu a'lam. Ada masih sikit ya, kita ambil dalam 1 minit. Pasal yang ke-8. Yang ni habislah. Jadi habislah tentang sebab kalau ikut sunan dia rububiyah dulu tu ya. Rububiyah dulu. Rububiyah tu dengan asma dan sifat. Kemudian barulah uluhiyah yang kemudian. Sebab apa saya kata tadi, apabila ada kesedaran seorang tentang bahawa Allah sajalah yang mentadbir semua alam ni, dialah yang maha berkuasa, barulah di sana timbul kesedaran Allah sajalah yang layak kita mengabdikan diri kepadanya ya. Tak ada yang lain. Walaupun kan ada momennya kan dalam apa, Allah katakan kadang-kadang Allah kata la ilaha illa ana fa'budni. Kalau la ilaha illallah tu kita yang menyatakan ya, tapi ada juga kata Allah, dia kata la ilaha illa ana. Bila dia berkata kepada Musa, la ilaha anta illa ana, la ilaha illa ana fa'budni. Tidak ada ilah, tidak ada yang berasa melainkan aku. Oleh itu fa'budni, sembahlah aku. Aqimis solat dan zikri, ada hujungnya lagi ya. Aqimis solat zikri. Habis ya.
Kita masuk sikitlah. Pasal yang ke-8. Yaitu mengenai rukun iman. Kita ambil yang lalu. Semua ni adalah ulang kaji tuan-tuan ya. Benda ni kita dah tahu. Rukun iman. Pengertian rukun iman dan pembahagian iman. Rukun iman. Rukun ni asalnya ialah satu penjuru, satu sudut rukun lah ya. Rukun. Kata Kaabah tu ada rukun Yamani, rukun Iraqi, rukun apa. Ataupun rukun ni benda yang menjadi asas rukun. Rukun iman ada berarti tiang atau asas keimanan. Ini asas. Yang menjadi menegakkan segala amalan kita tegak di atas rukun ni lah ya. Iman berarti tiang atau asas iman. Apa dia? Iaitu mempercayai Allah, malaikatnya, ini syarat umum, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, hari akhirat, qada serta takdir baik dan jahatnya dari Allah. Semua ni nanti akan hurai secara satu-satu. Di mana kepercayaan itu tetap dalam hati seorang tanpa bercampur syak dan ragu. Jadi semua ni mestilah dari yang macam tadilah jazam ya. Kena yakin, tak boleh. Kalau satu saja nanti yang 6 ni kita ragu, maka yang 5 tu habis. Jadi dia tidak macam matematik ya. 6 tolak 1 tinggal 5 dah. Dalam iman 6 tolak 1 bersama kosong. Dia tak boleh ragu ya. Iman ni dia kena yakin. Rukun-rukun iman iaitu adalah dan nas Quran, hadis Rasulullah, iman tertakluk di bawah 6 rukun. Pertama, beriman dengan Allah Azza wa Jalla. Azza wa Jalla. Azza itu yang maha perkasa, yang maha agung, yang maha besar. Jalla. Iman dengan malaikatnya. Malaikat. Iman dengan kitab-kitabnya, iman dengan rasulnya, iman dengan hari akhirat, iman dengan qada dan takdirnya. Itu 6. Ini belum masuk lagi satu-satu ya. Rukun-rukun iman ke-6 tersebut adalah terkandung dalam firman Allah Ta'ala dan hadis Rasulullah berikut. Jadi mana semua ni datangnya daripada Allah juga ya, daripada Quran. Semua yang ni ada dalam Quran. Bukan dia ada dalam Quran dan hadis. Tapi dalam Quran surah Baqarah ayat 285 iaitulah firman Allah Ta'ala, Amana ar-rasulu bima unzila ilmi rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Amana ar-rasul, telah berimanlah rasul. Mana Nabi Muhammad lah ya. Rasul di sini maksudnya Nabi Muhammad. Alif lam ni alif lam yang kembali kepada Rasul Muhammad. Bima unzila, kepada apa yang turunkan kepada diri Tuhan, Al-Quran lah. Mir Rabbihi. Jadi mana Nabi lebih dulu beriman apa yang turunkan. Wal mu'minun, semua orang beriman. Kullun, semua mereka itu orang beriman. Amana billah, beriman kepada Allah, wa malaikatihi, malaikat-malaikatnya, wa kutubihi, dan kitab-kitabnya, wa rusulihi, dan rasul-rasulnya. La nufarriqu bainahum, tidak kami membezakan di antara mereka itu pada rasul-rasul. Mana kami tidak ada beza macam orang-orang Kristian dan orang Yahudi. Kami semua beriman. Tidak seperti orang Nasara, orang Kristian beriman kepada Isa, tidak beriman Muhammad. Beriman kepada Musa, tak beriman Muhammad. Kita beriman semua rasul, termasuk Nabi Isa, Nabi Musa ya. Semua itu utusan Allah. Dan mereka berkata sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Ini adalah daripada apa? Kita apa ni? Jangan kata orang yang beriman sami'na wa ata'na.
Sebab orang Yahudi dia kata sami'na wa asaina. Dua ayat, kami dengar tapi kami tak ikut. Ghufranaka rabbana, kami mengharapkan pengampunan. Kalaulah kami tersilap, ya, kami teringat lupa, yang kami harap ialah keampunan, ya. Wa ilaikan masir, kepada menjadi. Sebab itu di hujung tu kita ada doa kan. Rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata wa'fu 'anna wa'fu 'anna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana wa la tahmil isra. Wahai Tuhan kami, jangan kau bebankan beban yang berat kepada kami. Kama hamaltu 'alal qabla, sebagai kamu beban orang dahulu. Orang dahulu, kalau orang Bani Israel, kalau dia kena najis, bajunya kena potong, ya, buang. Kena taubat, kena bunuh. Tak ada. Rabbana wa la tuhammilna. Rabbana wa la tahmil isran kama. Rabbana wa la tuhammilna, ya Allah, jangan kami bebankan kami perkara yang kami tidak mampu nak. Rabbana amal ihsan kama. Rabbana wa la tumala taqna wa'fu 'anna wa'fir lana. Oleh itu ampunlah kami dan maafkan kami dan wansurna 'alal qaumil kafirin, bantulah kami dalam menghadapi orang-orang kafir. Ayat ini menerangkan kita bahawa orang Islam ini sentiasa diancam oleh orang kafir, ya. La yazunu qatilukum in istata'u la sabata. Mereka ini sentiasa mereka sekiranya mereka berada kemampuan, ya. Ayat isyarat hujung tu hari-hari kita doakan, hari-hari kita barui wala rabbana wansurna 'alal qaumil kafirin. Bantu kami dalam menghadapi orang kafir. Kemudian kita ambil dua ayat, ya. Di sini ada apa? Qada qadar tak ada, ya. Qada qadar tidak ada sebab ada dalam ayat lain, ada dalam ayat yang umum. Qadarnya ayat umum. Inna khalaqna kulla syai'in biqadar. Kami jadikan satu dengan ukuran yang tertentu. Allah dalam surah A'la, Allah kata Sabbihisma rabbikal a'la, sucikan Allah yang maha tinggi, allazi khalaqa, yang mencipta, khalaqa fasawwa, menyempurnakan ciptaan, allazi qaddara, menentukan pahadat dan menunjukkan jalan. Jadi semua makhluk ni Allah tetapkan, ya. Semua makhluk ni Allah ciptakan dalam ketentuan yang tertentu. Dan Allah memberi hidayah makhluk, hidayah yang bermacam-macam lah, ya. Kalau binatang tu ada, tahulah cara dia buat sarang dia macam mana, cara dia lah. Kalau lebah macam mana dia cara apa. Kalau penyu tu tahulah dia, bila telah menetas tu tahulah ke mana dia nak pergi. Pergi ke laut, tahulah dia, ya. Allah semua dengan naluri dia. Kemudian balik dia ke apa? Burung macam itu juga, ya. Allah jadikan semua. Kadang-kadang dia pergi sampai seluruh dunia burung ni, ya. Balik dia tempat dia juga. Khalaqa fasawwa, qaddara fahada. Itu pentadbiran Allah. Semua itu adalah menunjukkan kita mengenal kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian firman Allah, kita ambil satu lagi ayat ni. Ya ayyuhallazina amanu billahi wa rasulihi wal kitabi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Surah Nisa. Wahai orang beriman, aminu billahi. Diterjemah dengan tetapkanlah iman kepada kamu. Jadi Allah ulang, ya amanu aminu billah. Sebab iman ini dia boleh berubah-ubah, ya. Sebab itulah diulang oleh aminu billah. Iman tu dia boleh bertambah, dia boleh berkurang. Itu sifat iman bagi kita, ya, bagi manusia, bagi hamba. Bagi kita kata dulu, iman para nabi dia sentiasa meningkat. Iman malaikat dia mendatar, dia tak berkurang, tak bertambah. Dia secara semula dia Allah jadi dia beriman.
yang tidak neraka. Iman selain Allah bi Rasul, dia yazidu wa yanqus, bertambah dan berkurang. Yang keadaan bertambah, dalam kata ulama dalam kitab-kitab tauhid, bertambah dengan bertambah taat, berkurang dengan sebab maksiat. Itu dia punya. Makin taat seorang, makin bertambah ya. Tetapkanlah iman kamu kepada Rasulnya dan kepada kitab Quran diturunkan kepada Rasul Muhammad, dan juga kepada kitab suci yang diturunkan dahulu. Mana selain pada kita percaya kepada kitab-kitab diturunkan kepada Muhammad, kita juga beriman dengan kitab-kitab yang diturunkan kepada Rasul dahulu ya, yang akan diterangkan akan datang ya, kitab-kitab yang selain pada Quran. Dan siapa yang kufur ingkar kepada Allah dan malaikatnya dan kitabnya, Rasulnya, juga hari akhirat, sungguhnya telah sesat yang sejauh-jauhnya, dhalalan ba'idah, jauh yang tak kita akan kembali. Maknanya dia akan nak balik, dia kena bertaubat, mengucap syahadah. Itu ayat yang ke-6. Kemudian ayat seterusnya ya, dari dahulu ya. Firman Allah Ta'ala, "Lisbirra an tuwjuhukum qibala masjid." Wallahu a'lam. Kita kan dulu ya. Kita kita dengan tasbih kafara dan surah Subhanallah astaghfirullah. Subhanallah min asyhadu Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta